والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله رسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب يسر ولا تعسر. رب تمم بخير وبعد. Alhamdulillah, kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam ini dapat sama-sama kita meneruskan bacaan kitab Al-Jawahir Al-Lu'lu'iyah fi Syarhi Arba'in An-Nawawiyah pada hadis yang ke-12, hadis yang ke-11, minal wara'i tawaqqi asy-syubhah. Maksudnya daripada wara', menjaga seorang itu daripada syubhah. وبسندنا المتصل إلى الإمام النووي رضي الله تعالى عنه ومنه إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب سبط رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وريحانته رضي الله تعالى عنه daripada أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب sibti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini kunyahnya Sayyidina Hasan ibn Ali, cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sibti maksudnya cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa rihanatih, dan juga merupakan kegembiraan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kekasihnya Nabi, bunga hatinya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qala, dalam bahasa kita jantung hatinya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qala, kata Sayyidina Hasan ibn Ali, hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aku telah menghafal daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, boleh. Da'ma yaribuka ila ma la yaribuk. Da'ma yaribuka ila ma la yaribuk. Tinggalkan yang menggusarkan kamu kepada sesuatu yang tidak menggusarkan. Jadi nanti akan disyarahkan makna yaribuka ila ma la yaribuk. Rawahu at-Tirmidzi wan-Nasa'i wa qala at-Tirmidzi haditsun hasanun sahih. Baik. Terjemah Sayyidina Hasan ibn Ali radhiyallahu taala anhuma. An Abi Muhammadin Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib sibti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bikasri sin al-muhmalati, kasrahkan sin muhmalah, yakni sibt, nah sin, wasukunil ba' al-muwahadah, dan ba' tu disukunkan. Apa makna sibt? Ay ibni bintihi, yakni anak kepada anak perempuannya. Nah, ibni bintihi, Fatimah Az-Zahra, Fatimah Az-Zahra'i radhiyallahu ta'ala anha, yang merupakan anak kepada bintihi, yakni binti Rasul sallallahu alaihi wasallam, anak kepada anak perempuan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatina Fatimah radhiyallahu ta'ala anha. Wasibtu yuqra'u bil jarri 'ala annahu badalun min Abi Muhammad. Ya, sibtun itu dibaca dengan jar, boleh baca dengan sibti Rasulullah, ditakdirkan, diarabkan dia dengan badal, badal kepada Abi Muhammad, an Abi Muhammadin sibti, au atfi bayanin lil Hasan, ataupun boleh juga au atfu bayanin ala annahu atfu bayan, yaitu atfu bayan lil Hasan, boleh baca juga an Abi Muhammadin al Hasani. Jadi kalau baca sibti, boleh Arab jar dengan maksud badal kepada Abi. Boleh juga Arab jadi ataf bayan kepada Al-Hasan. Dua-duanya baca dengan jar. Wa yajuzu raf'uhu bi taqdiri huwa. Boleh baca juga sibtu an Abi Muhammadin Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talibin sibtu Rasulillah. Ay huwa sibtu Rasulillah. Jadi takdir dia, Arab jawab dia sibtu
Zaid dari khabar mubtada mahsuf. Tamam? Wa nasbuhu bi taqdiri a'ni, dan boleh juga takdirkan dengan nasab, iaitu dengan takdir a'ni sibta Rasulillah. Boleh baca an Abi Muhammadin Al-Hasani bin Ali bin Abi Talib sibta Rasulillah. Boleh baca sibti, i'rabnya dua. Boleh baca sibtu, i'rabnya satu. Jadi khabar takdirnya huwa sibtu. Boleh baca juga dengan sibta, dengan takdir i'rabnya a'ni sibta. Kalau a'ni i'rabnya apa dia pula? Afif. Kalau sibta nya i'rabnya apa? Hafiz. Mafa'ul. Mafa'ul apa? Mafa'ulun bihi. A'ni sibta. Ini mafa'ulun bihi. Wa qawluhu wa rihanatuh wa rayhanatuh. Rayhanatuh wa rayhanatihi. Ini akhazahu min qawlil Mustafa sallallahu alaihi wasallam fihi wa fi akhihi al-Husayn. Nah. Fihi wa fi akhihi al-Husayni. Dan ini diambil daripada kalam Nabi SAW. Kerana digelar Sayyidina Hasan dengan Raihanah, kerana diambil daripada kalam Nabi SAW yang Nabi sebutkan tentang beliau dan saudara beliau, yani adik beliau Sayyidina Husain. Huma raihanata, huma raihanata ya minat dunia. Nabi kata kedua-dua mereka adalah kekasihku, jantung hatiku, ha? Di dunia. Wa fi riwayatin minal jannah, ay huma rayhanataya minal jannah, daripada syurga. Syabbaha sallallahu alaihi wasallam, baginda Nabi menyerupakan, ha? Menyamakan Sayyidina Hasan dan Husain dengan rayhanah. Ha? Kenapa? Syabbaha sallallahu alaihi wasallam sururahu wa farahahu bihima wartiyahahu biru'yatihima wa iqbalahu alaihima birayhanin tibin tertahu liru'yatihi wa syammuhu an-nafas. Jadi Nabi menyamakan kegembiraannya dengan kedua-dua cucunya ini yang tercinta, Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain, dan tenangnya hati Nabi dengan melihat kedua mereka. Tamam? Itu disamakan dengan rayhan, itu dengan bunga, bunga raihan. Yang mana baunya wangi, yang kalau orang tengoknya akan jadi tenang. Dan bila dicium, maka baunya wangi. Wa yutlaqu ar-raihan 'ala ar-rizqi. Raihan juga diitlakkan juga kepada rezeki. Kalau sebut raihan, boleh juga sebut itu rezeki. Wa minhu summiya al-waladu raihana. Itu anak-anak dinamakan dengan raihan. Kalau kita boleh sebut juga, hadihi hadha raihana, raihani. Nah, kita boleh sebut anak kita baru lahir, wahadha raihani, ataupun anak kita duk main, hadha raihani, hadihi raihanati. Kita sebut itu boleh. Kenapa? Takdir dia, maksud dia apa dia? Itu adalah rezekiku. Nah, li'annahu min rizqillahi, kerana dia adalah rezeki daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qila yuqalu lil walad raihanah ila sab'in. Hai, dikatakan, ada pandangan sebut, disebut anak itu dengan raihanah ketika sampai umurnya 7 tahun. Jadi umur anak sebelum 7 tahun sampai ke 7 tahun dipanggil raihanah. Dan juga dipanggil wazir ila sab'in ukhar. Ha? Dipanggil dengan gelaran wazir sampai 7 tahun yang seterusnya, sampai umur 14 tahun. Wa ba'da dhalika imma sadiqun hamimun wa imma aduwwun mubin. Dan setelah 14 tahun, maka anak tadi sama ada akan menjadi teman yang baik, yang teman-teman yang apa ni, yang setia kepada temannya, ataupun musuh yang nyata. Lepas tu dia akan jadi, kita tengoklah anak kita ni nak pergi ke mana. Sama dia akan jadi teman kita atau jadi musuh dengan ayah dia. Kenapa yang gelap ni? Astagfirullah dia ni. Kita kena taubat ni. Ha? Bukan tauban, taubat.
Ya. Dia tanya dia kenapa dia gelak. Dia ada masalah dia ni. Dia ada masalah ni. Dia kena tanya balik ni. Ada masalah. Masalah dengan siapa? Kena tanya dia. Lepas tu dia gelak. Dia kata umur 14. Ke atas. Sama ada jadi kawan baik dengan ayah ataupun jadi musuh yang nyata dengan ayah dia. Astagfirullah. Ha, Wildan? Radiyallahu ta'ala anhu. Mana ada anak musuh dengan ayah dia. Dan mana ada ayah yang benci dengan anak dia. Ha. Dia sebab anak ramai sangat pun kadang-kadang dia tak kenal anak dia. Dia anak ramai sangat. Ha. Sampai tak ada anak cam. Mana satu anak. Ha. Tak ada satu pun ayah yang mengabaikan anak ni. Semua ayah ni macam tu lah. Dia kadang duduk belakang, sembang kat belakang je lah. Ha. Kalau sembang-sembang dengan mak, ayah akan tanya dia, dia nak apa? Yang bagi ayah. Tak. Ha. Ayah dia ego sikit. Ada ayah yang happy go lucky, main dengan anak, sonok semua, ada yang macam tu. Ada yang tak, ada ayah tak boleh. Time makan serius. Ha. Macam tentera, komando kan. Ha. Time apa ni, jalan pun serius, sembang pun serius. Ada yang macam tu. Nah, kita mana boleh nak paksa. Itu dah dia punya karakter dia macam tu. Tapi kalau dia nak, kalau bab dengan anak, ah, dia senangnya kasih cuma kadang-kadang dia tak tunjuk, tak abak kat depan kita. Tak ada lah tiap-tiap hari, tiap-tiap malam main jumpa kita, I love you. Ah, I love you. Sebut kat anak ni. Geli pula kita kalau dengar. Ayah kita takkan sebut macam tu. Mak boleh sebut macam tu. Nah, mak boleh sebut. Ah, sebab tu ayah ni kadang dia punya kasih dia dengan anak dia, dia tunjukkan dengan fa'al dia. Dengan sikap dia, dia tunjuk. Kerja buat yang dia buat, maka dia tunjukkan anak-anak dia dengan sikap macam tu. Dia tak tunjuk dengan ekspresi. Dia bukan tunjuk dengan muka dia, dengan perasaan dia. Tak, tu mak. Ha, ayah tak. Ayah dia serius sikit. Ha, dia buat kerja dia. Kemudian dia buat untuk siapa? Untuk kebahagiaan keluarga dia. Radiyallahu ta'ala anhu. Wa fi ba'din nusakh anhuma. Anhuma ay anhu wa an abihi. Ada riwayat sebut radhiyallahu anhu pada Sayyidina Hasan. Ada juga riwayat dan sebahagian nuskah anhuma kembali kepada beliau dan ayah beliau. Wulida bil madinati, dilahirkan beliau di Madinah sanata salasin minal hijrati, tahun ketiga hijrah. Tamam. Wahuwa akbaru min akhihi al-Husain bi'am. Bi'amin. Nah, beliau lebih besar daripada saudara yang Sayyidina Husain setahun. Maksudnya dia tua setahun daripada Sayyidina Husain. Waqila aqal. Sebagian kata kurang daripada setahun. Waqila aksar. Satu pandangan lagi kata dia lebih tua daripada Sayyidina Husain beberapa tahun. Wa adzana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi udhri. Dan Nabi mengazankan di telinganya. Ha, ni Nabi pernah azan. Nabi tak azan semayang. Walaqabahu bittaqiyyi wassayyid, dan Nabi melakapkan, meletakkan gelar kepada beliau dengan taqi dan sayyid. Dan wakannahu bi abi Muhammad, dan Nabi meletakkan kunyah kepadanya dengan Abi Muhammad. Wasammahu al-Hasan. Jadi ini sunnah juga, no? Letakkan kunyah. Saya pergi ke Mekah, temu dengan Said Ayub Ahdal hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Saya dengan Syekh Ahmad Mamduh, kami pergi baca kitab Minhajul Talibin. Nah, apa ni, Wa Umdatul Muftiyin, yang dikarang oleh Al-Imam An-Nawawi radhiyallahu ta'ala anhu. Jadi lebih kurang 2 minggu sama kitab tersebut di depan Syekh Ayub Ahdal ya Habib, no? Keluarga Ahdal. Ini anak murid kepada Syekh Abdullah Said Lahji. Anak murid kepada Syekh Muhammad Nur Saif. Anak murid kepada Syekh Alawi Maliki. Ini kibar. Ini orang tua lah. Syekh ni orang tua. Jadi waktu ketika di sana Syekh Ahmad. Syekh Ahmad dia ada kunyah. Ada, kalau nama Ahmad, biasa kunyah orang tadi. Apa dia? Kalau Ahmad dipanggil, bukan kunyah. Dia punya lakab dia. Nah, gelar dia jadi apa? Syamsuddin. Kalau Ahmad, Ahmad Syamsuddin. Kalau Muhammad, Muhammad akan minta maaf. Muhammad Syamsuddin. Ahmad Syihabuddin. Kalau Ahmad Syihabuddin. Kalau Muhammad Syamsuddin. Kalau Ali Nuruddin.
Tamam? Ha, itu biasanya. Lalu Syekh Ahmad tanya kat saya ni, kalau kalau Syekh Ahmad, Syihabuddin, Syihabuddin Ahmad kan. Jadi saya ni saya tak nak bubuh kuning apa kat saya. Said Ayub Ahdam tu tengah duk bancuh kopi. Kopi Arab. Bancuh tu, lepas tu dia pijak. Kata, panggil dia Husainuddin. Jadi saya digelar oleh guru saya Said Ayub Ahdal dengan gelar Husainuddin. Husainuddin. Wa kannahu bi Abi Muhammad wa sammahu al-Hasan. Jadi dikunyahkan beliau oleh Rasulullah dengan gelar Abu Muhammad dan dinamakan beliau dengan Al-Hasan. Wa lam yakun yu'rafu hadha al-ismi yu'rafu hadha al-ismu fil jahiliyah. Tidak diketahui nama tersebut pada zaman jahiliyah. Wa lam yakun yu'rafu hadha al-ismu fil jahiliyah. Wa kadha ismu al-Husain. Nama Hasan dan Husain tidak ada dalam apa ni sejarah jahiliyah. Katanya Sayyidina Ali dalam riwayat pernah nak sebut, nak letakkan nama Sayyidina Hasan dengan harb, perang. Ha. Bila pergi jumpa dengan Nabi, kata dia, kata Sayyidina Ali, saya nak namakan dia dengan harb. Nabi kata, sammahu Hasan. Al-Hasan. Yang namakan dia perang. Dan tepat dengan nama yang Nabi pilih. Beliau menjadi Sayyid. Nah, ketika umat berpecah untuk merebut pemerintahan, dan beliau menolak peperangan. Malah turun daripada jawatan berkat dengan nama Nabi yang nama yang dipilih oleh Nabi SAW. Nah, sammahu al-Hasan. Wa ruwiya 'anil Bara' annahu qala. Diriwayatkan daripada Sayyidina Bara' bahawa beliau mengatakan ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wadi'an al-Hasana 'ala 'atiqihi wa huwa yaqulu Allahumma inni uhibbuh fa ahibbuh. Nah, fa ahibbah, minta maaf. Allahumma inni uhibbuhu fa ahibbah. Diriwayatkan daripada Sayyidina Bara', jangan baca Bara', nah, Bara' Ibnu Azib, bahawa beliau mengatakan, aku telah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meletakkan Sayyidina Hasan di atas tengkuknya. Wa huwa yaqulu Allahumma inni uhibbuhu fa ahibbah. Ya Allah, aku cintakan dia, maka cintailah dia. Wa sahha, dan disebutkan dalam hadis, man ahabbani falyuhibbah wal yu'lam ash-shahidu al-ghaiba. Allahumma inni uhibbuhu wa uhibbu man yuhibbuhu fa ahibba man yuhibbuhu. Aduh, tiga marra. Nabi kata apa? Man ahabbani falyuhibbah. Siapa yang mencintai aku, maka cintailah dia. Wala yu'lam ash-shahidu al-ghaiba. Dan hendaklah dimaklumkan orang yang mendengar ini, maklum kepada yang tidak dengar. Allahumma inni uhibbuh. Ya Allah, sesungguhnya aku mencintainya. Wa uhibbu man yuhibbuh. Dan aku mencintai siapa yang mencintainya. Sayyidina Husain, Sayyidina Hasan. Fa ahibba man yuhibbuh. Dan cintailah orang yang mencintainya tersebut. Ini semuanya dengan kecintaan. Tengoklah, punya cinta Nabi. Berapa banyak perkataan hub Nabi sebut ketika mana menyebutkan tentang Sayyidina Hasan As-Sibti radhiyallahu ta'ala anhu wa alaihi salam. Ini kasihnya Nabi dengan beliau. Wa hukiya, dihikayatkan, anna Aba Bakrin radhiyallahu ta'ala anhu kharaja min salatil fajri ba'da wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam bilayalin wa aliyun yamshi ila jambih. Diriwayatkan bahawa Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu keluar menunaikan solat fajar, solat subuh, setelah wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam beberapa malam. Wa Aliun yamshi ila jambih. Sayyidina Ali berjalan di sebelahnya Sayyidina Abu Bakar. Famarra bil Hasani yal'abu ma'al ghilman. Tiba-tiba lalu berjalan tengok Sayyidina Hasan sedang bermain dengan beberapa orang budak-budak. Abang tadi waktu kecil pun tak tidur ni pagi subuh. Fahtamalahu ala raqabatih wa huwa yaqul. Maka Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, kasihnya beliau seperti mana Nabi mengasihi Sayyidina Hasan, beliau juga mengasihi Sayyidina Hasan. Dia angkat Sayyidina Hasan, letak atas bahu dia, letak atas tengkok ni. Lalu dia menyebutkan bi abi shabihun bin nabi
laisa syabihan bi Ali, kata dia. Dia kata, demi ayahku, mukanya sama macam Nabi, tak sama macam pak dia Ali. Nah, muka Hasan sama dengan Nabi, tidak sama dengan bapaknya Ali. Nah, Datu Sayyid Hasan, wajah beliau dengan Nabi seakan, daripada pinggang ke atas menyamai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menyerupai Rasulullah, bukan menyamai, menyerupai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tamam. Dan Sayyidina Ali gelak waktu tu dengar syair ni, bi abi syabihun bin nabi laisa syabihan bi Ali. Sayyidina Abu Bakar punya sebut ni, bahar dia bahar majzu al kamil sebut. Wa kana radhiyallahu ta'ala anhu rajulan karima, beliau Sayyidina Hasan adalah seorang yang sangat mulia, pemurah. Sami'a syaqsan yas'alu Allah azza wa jalla an yarzuqahu 10,000 fansarafa faba'atha biha ilayhi. Ada seorang lelaki tengah duduk berdoa, dia dengar seorang ni duduk berdoa, ya Allah, bagilah aku 10,000 dirham ke dinar, Allahu a'lam. Ya Allah, bagilah 10,000. Sebut macam tu, Sayyidina Hasan kata, bagi suruh hamba dia balik, tolong ambil 10,000 dinar hadiah ataupun dirham yang dia minta tu, letak kat tangan dia. Nah, cukup dah, kenan dah doa. Dan macam tu dia punya karim, mulianya dia. Wahukiya annahu marra, 10,000 dirham, kalau kata 1 dirham dan ni RM60, 10,000 sama dengan berapa? RM60. Kalau RM6, RM60. Ha? 10. 10,000 kali dengan RM60. RM60? Nak watih ke? Benda-benda kuliah engineering. Okey, nak watih kan 60? Ha? 60? RM10,040. Cempok dengan kosong pada 60, jadi? Jadi 50. RM10,000. Ni netang ni ada ni. Nak kata kat Syarimi ni tak? Sebab dia tegok tu guru saat ni. 60 kali 10,000. Ni. 600,000. Nah. 600,000. Bagi macam tu ya. Kalau dirham, kalau kata RM60. Lah ni berapa satu dirham? Kita selalu tak check benda tu. Nah, sebab kita kerja duk pakai ringgit, kerja ringgit jatuh, naik, hak tu yang kita tak kira. Dirham kita tak kisah, berapa ringgit pun tak apa. Berapa dirham? Kena kira, tengok. Tengok, cari. Kira bagi betul. Dia tak puas hati malam ni. Ni kalau dirham ni, ni dirham, dirham Kuwait ni. Dirham Emirat. Dirham ni, dirham ringgit misalnya. Carilah, muah tu guru nak cari, muah teruk lah. Tuan-tuan cari, Zat ni. Apa ni, Soleh. NZ tak ada? Hoi, NZ tak ada. Ada. Dirham. Wahukiya annahu marra huwa wal Husainu radhiyallahu ta'ala anhuma ala ajuzin. Dikayatkan bahawa beliau, apa panggil? Nampak? Dari Emirat tadi. Dirham ni, dirham yang dinar, dirham ni. Mas. Bukan, ada kan, ada dulu, ada satu web dulu ni, kiraan dinar dengan dirham. Hai Ilham, tu buat mulut macam tu. Tu macam nak kelih kan tok guru ni. Saya tak puas hati. Dia kan sedap dia buat mulut. Tak biasa macam tu. Duduk. Saya tak puas hati. Hukia annahu marra huwa wal Husain radhiyallahu ta'ala anhuma ala ajuzin. Satu hari beliau dan Sayyidina Husain berjalan melalui seorang tua. Fadzabahat lahuma syatan. Maka perempuan ni menyembelih kambing untuk Sayyidina Hasan dengan Sayyidina Husain. Tama? Sembelih kambing untuk Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Kenapa? Karena Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain datang jadi tetamu di tempat dia. Apalagi kegembiraan. Kan cucu Nabi yang agung datang ke rumah. Faghadiba zawjuha. Tak lama betul bila suami dia tahu, kata perempuan tua ini sembelih kambing untuk Sayyidina Hasan dengan Sayyidina Husain, maka marahlah suami dia. Nah, dia marah. Fa arsala al-Hasan
ilaiha alfasyatin wa alfadinarin. Itu dia. Sayyidina Hasan balas balik bagi 1,000 ekor kambing dengan 1,000 dinar. 1,000 dinar. 1 dinar sama dengan 800 kali dengan 1,000 dinar. Berapa Syarimi? Hmm? 1,000 kali dengan 800 berapa? Berapa Alif? 1,000 kali 800. Wal Husain kadzalik. Sayyidina Husain pun sama juga. Berapa? 800,000. Nah. Perempuan ni jamu seekor kambing saja. Tapi sebab suami dia tak puas hati, marah. Isteri dia disebabkan kerana jamu Sayyidina Hasan Sayyidina Husain, maka Sayyidina Hasan Sayyidina Husain balas balik hantar 1,000 ekor kambing dengan 1,000 dinar. Sayyidina Husain pun bagi 1,000 ekor kambing dengan 1,000 dinar. Itu dia. Jutawan perempuan tu. Nah. Wa qila innahu kharaja an malihi marratain. وقاسم وقاسم الله في ماله ثلاث مرات خرج عن ماله مرتين وقاسم الله في ماله ثلاث مرات ini saya tak jelas ni apa dia maksud ini innahu kharaja an malihi marratain wa qasama Allah fi malihi ثلاث مرات mungkin maksud di sini innahu kharaja an malihi marratain maksud dia keluar daripada harta dia ambil terus dua kali dia pernah tolak harta dia dua kali. Dan dia pernah bahagikan pada hartanya tiga kali. Tiga kali pernah dibahagikan. Tapi Allah Ta'ala karim. Bagi balik kepada dia kekayaan. Kaya balik, bahagi lagi. Kaya lagi, bahagi lagi. Ha, tu. Maksud menolak dunia. Berapa? Itu dia. Lagi banyak lah. Kalau satu dinar sama dengan seratus, satu dirham sama dengan seratus, dua ringgit. Kalau satu dinar tadi tak tengok. Dinar sekali tengok. Satu dirham 102 ringgit sekarang. Maksudnya kalau kali dengan 10,000, maksudnya hampir 1 juta. Ha? 1 juta dia bagi. Macam tu dia bagi 1 juta. Wa hukiya annahu marra biqawmin. Oh, tak sampai 800 lah. 1 gram. 1 gram. 1 dinar. 1 gram tu kan? 300. 1 gram. Maksudnya 1 dinar 4.25 kali dengan 300. 1,200 lebih. Tu 1 dinar. Maksudnya dia bagi berapa? 1,000 dinar. Bayangkan. 1 dinar sama dengan 4.25 gram lebih kurang. Kali dengan 1,000 dinar. 1 gram saja pun dah 300. 4.25 gram tu sama dengan 1,200 lebih. Hajib, no? 1.2 juta. Lebih kurang. Dia bagi macam tu. Sayyidina Husain pun bagi 1.2 juta. Wa min tawadu'ihi annahu marra bisibyan. Ma'ahum kisru qubzin. Satu hari beliau berjalan melalui anak-anak kecil yang mereka pada waktu sedang pegang roti yang telah dipatahkan. Fastadafuhu fanazala wa akala ma'ahum. Maka anak-anak kecil tadi bila tengok Sayyidina Husain dan Sayyidina Hasan lalu, maka mereka kata, jemputlah makan sekali dengan kami, wahai apa ni cucu Nabi SAW. Maka dia pun duduk makan bersama dengan anak-anak kecil tersebut. Ini dari tawaduknya beliau. Hafiz, tawaduk. Wahukia. Apa salah dia? Hafiz ni apa dia salah? Haa? Hai. Hai. Tolong Ustaz Hafiz. Wa hukiya annahu marra biqaumin minal masakin alladhina yas'aluna an-nasa 'ala qari'ati at-tariq wa qad nasharu kasran 'ala al-ardi fir-ramli wa hum ya'kuluna wa huwa 'ala baghlatihi wa sallama 'alayhim fa qalu lahu halumma ila al-ghada ibna rasulillahi sallallahu 'alayhi wa sallam. Dihikayatkan bahawa beliau melalui satu kaum di kalangan masakin, orang miskin, alladzina yas'aluna an-nas 'ala qari'ati at-tariq, yang selalu duk minta sedekah di kat jalan. Wa qad nasharu kisran 'ala al-ardi. Kemudian depa pula bila dah dapat roti, dia ni atok dekat atas apa ni tu pasir tu. Jadi Mesir lah. Mesir pasang depa roti, depa ni depa beli roti, kalau hak panas-panas tu, depa suka makan yang ada yang suka makan bahagian waktu tu kerah tu.
Jadi dia akan jemuk. Kena-kena dengan, dia tak jugalah dengan apa ni, kain suak kabak tu. Kadang-kadang dia tak terus di atas, atas tanah yang tak. Wahum yakuluna wahuwa ala baghlatih. Dan mereka pun makanlah. Dah bila dah dibagikan roti tadi, diletakkan roti di atas tanah, lalu mereka makan roti tadi. Dan Sayyidina Hussein, waktu Sayyidina Hassan waktu tu lalu sedang duduk di atas baghal. Baghal beliau. Fasallama alaihim. Maka Sayyidina Hassan bagi salam dekat mereka. Assalamualaikum. Waqalu lahu halumma ilal ghada ya ibn Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mari makan dengan kami. Ghada waktu bila? Ghada waktu bila? Daripada terbit fajar sampai sebelum zawal. Sebelum terbenam tergelincir matahari. Jadi maksud tu pagi lagi lah. Waktu pagi tu Sayyidina Hussein, Sayyidina Hassan lalu bagi salam, maka orang-orang miskin yang tengah duduk makan di atas tanah ni jemput dia makan. Halumma ilal ghada ya ibn Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maka dia turun makan sekali dengan mereka. Tamam. Ini tawaduknya beliau. Faqala, "Na'am, inna Allah la yuhibbul mustakbirin." Tengok, kata beliau, "Ya." Dah kata depa panggil dia makan, maka dia kata, "Na'am, inna Allah la yuhibbul mustakbirin." Fanazala wa qa'ada ma'ahum 'ala al-ardi wa akal. Dia turun dan duduk di atas tanah makan bersama dengan masakin tadi. Karena Allah, kata beliau, Allah tidak suka dengan orang-orang yang membesarkan diri. Suma sallama alaihim wa rakiba. Kemudian dia bagi salam dan naik balik kenderaan. Wa qala qad ajabtukum fa ajibuni. Nah, aku dah terima jemputan kamu. Kamu kena terima jemputan aku pula, kata Sayyidina Hasan. Qalu na'am, kata mereka, ya kami akan terima jemputan. Fa wa'adahum waqtan ma'luman fa hadaru. Maka Sayyidina Hasan letakkan waktu depa kena hadir ke rumah beliau. Maka depa hadir. Wa qadima alaihi fakhir at-ta'ami fajalasa wa akala ma'ahum. Maka Sayyidina Hasan menjamu mereka dengan makanan yang mewah, yang sedap, dan beliau duduk dan makan bersama dengan mereka. Ini tawaduknya Sayyiduna Hasan ibn Ali. Wa qila, dikatakan, innahu kana la ya'kulu ma'a ummihi Fatimah. Dikatakan bahawa beliau tidak pernah makan dengan ibunya Sayyidatina Fatimah radhiyallahu ta'ala anha wa 'alaiha salam. Kenapa Sayyidina Hasan tak pernah makan dengan Sayyidina Fatimah? Faqalat lahu fi dhalik. Faqala, maka ibunya bertanya kepadanya, kenapa kamu tak makan dengan aku? Maka kata Sayyidina Hasan, aqsha an yaqa'a basaruka, tamam, ala syai'in, minta maaf, aqsha an yaqa'a basaruki ala syai'in, aqsha an yaqa'a basaruki ala syai'in, wa asbiqaki, nah, ilaihi wala ashur, fa akunu aqan laki. Dia kata, aqsha an yaqa'a basaruki, saya bimbang mata kamu ibuku terpandang pada sesuatu makanan tersebut. Wa asbaquki ilaihi wala ashur, dan aku pula mendahului pandangan tadi daripada kamu dalam keadaan aqu tidak sedar. Fa akunu aqan laki, maka aku akan jadi anak yang derhaka kepadamu. Sebabkan kenapa? Karena mendahului pandangan apa ni, ibu daripada beliau waktu tu. You know, contohnya ada ayam, mak suka bahagian paha, anak makan sekali, lepas tu dia tengok tanpa paha, dia kata, hoi paha, ada dua ni hentam lagi, lagi hebat kalau satu je paha, beli sebelah ayam, ada satu paha, mak suka paha, takut sekali dahulu mata kita memandang kepada yang mak suka, jadi tak makan dia dengan mak dia. Macam, Masya Allah. Dan kata Sayyidina Fatimah, kata kepada beliau, kul ma'i wa anta fi hillin min zari. Makanlah dengan aku, kata Sayyidina Fatimah, kerana aku halalkan. Kamu dihalalkan dengan semua perkara tersebut. Famtathal, barulah dia makan dengan ibu dia. Jadi, ini akhlak yang luar biasa. Kita tak kira apa dah. Nah, kalau ada daging hak lembut, buahlah pinggan kita dulu. Mana ada kita pergi suar kat mak dulu, right, itu. Ini kita. Itu kata, akhlaknya para cucu Nabi ini luar biasa. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz kata dia juga tidak pernah makan dengan ibunya kerana bimbang, takut mendahului pandangannya daripada pandangan ibunya. Itu ta'zimnya mereka dengan ibu. Apa? Dan Sayyidina Al-Imamun Nawawi tidak pernah makan dengan gurunya kerana bimbang, takut pandangan matanya mendahului pandangan keinginan gurunya ketika makan. Macam tu. Tak pernah makan dengan tok guru. Kisah apa? Kisah kerana takut sekali tak beradab ketika makan. Takut sekali tok guru berkenan yang tu,
dia mendahului pandangan guru dan dia pergi ambil dulu bola pinggannya pada waktu tersebut. Lepas tu eloknya kalau makan dengan para ulama, para salihin, suruh mereka ambil dulu. Tak pun kita suruh dulu pada mereka. Macam tu cara dia. Ni kita dulu ambil. Lepas tu sebut pula dalam tu, saya memang suka ni. Jadi saya masa memang kata kan, oh bahagian ni memang saya suka. No, insyaAllah. Macam faham tak lah. Puk pun tak ingat dia. jenis ni. Tak apa. No. Tak ada masalah apa pun. Tapi adab kita lah ketika makan dengan para guru, dengan para ulama dan seumpamanya, kena dijaga perkara tersebut. Lepas tu Imam Nawawi tak makan tu. Imam Nawawi kalau dijemput oleh gurunya Kamal Arbili, Ardabili, dia tak akan pergi makan. Bila orang tanya kat dia, kenapa selalu bagi alasan tak pergi makan? Tok guru duk ajak pergi makan di rumah dia. Kata dia, kerana aku bimbang, takut keinginanku mendahului keinginan guruku. Waktu tu aku telah menderhakai beliau. Sampai macam tu sekali. Waktu Sayyidina Abu Bakar, waktu ketika mana Sayyidina Umar datang, menyebutkan kepada Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar tentang Sayyidatina Hafsah, dan Sayyidina Abu Bakar pergi bagi tahu kat Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Umar bagi tahu kat Sayyidina Abu Bakar, kawinlah dengan anak aku. Mula bagi tahu kat Sayyidina Uthman dulu, kawin dengan anak aku Hafsah. Kawin dengan dia. Uthman tak kata apa. Jumpa Sayyidina Abu Bakar pula, kawin dengan anak aku Hafsah. Sayyidina Hafsah cantik orang dia. Sayyidina Abu Bakar pun diam tak kata apa. Lepas tu tak lama lepas tu baru dengar kata rupanya Nabi nak pinang Sayyidina Hafsah. Dan akhirnya berkahwin. Lepas tu baru jumpa balik dengan Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar jumpa balik Sayyidina Umar, kata sebenarnya aku dah dengar dah Nabi ada sebut dekat aku pasal Hafsah. Jadi bila kamu mai tawar dekat aku untuk kahwin dengan Hafsah, aku tak boleh untuk nak nak suarakan ya ataupun tidak. Kenapa? Kerana takut aku mendahului Nabi SAW. Kan dah Nabi dulu yang sebut, dia kata. Tapi bila dah Nabi kan, kalau Nabi tak kahwin, dia kata aku akan kahwin dengan Hafsah. Masalah dia, dah Nabi kahwin. Bukan masalah dia. Masalah tu kita yang sebut masalah tu. Dan Nabi kahwin dengan Hafsah. Dia kata kalau aku tidak mendengar perkataan tersebut, maksudnya kalaulah Nabi tidak menjalankan keinginan Nabi tadi untuk berkahwin dengan Hafsah, maka sudah tentu aku akan mengambil tempat tersebut. Tapi dah Nabi kahwin, kata dia. Dan dia jaga rahsia Nabi SAW. Tapi dah lepas kahwin, tak apa. Dia ceritakan kenapa dia tolak pinangan Sayyidina Umar. Itu sebab dia. Baik. Waqila innahu kana la ya'kulu ma'a ummihi. Baca dah tu. Waruya annahu qal. Diriwayatkan bahawa beliau berkata, inni la astahi min rabbi an alqahu walam amshi ila baytih. فحج 25 مرة من المدينة وهو ماشي على رجليه وكانت النجائب تقاد بين يديه. وكانت النجائب تقاد بين يديه. نجائب apa dia maksud najaib? Tak tengok balik. النجائب najaib juga boleh jadi dengan makna ibil, no? Unta. Jadi kata di sini, kata beliau, saya malu untuk bertemu dengan Tuhanku. Min Rabbi, ala astahi min Rabbi, saya malu dengan Tuhanku. An alqahu walam amshi ila baitih. Bertemu dengan Allah, aku tak pernah berjalan ke rumahnya. Maka beliau menunaikan haji sebanyak 25 kali daripada Madinah dalam keadaan berjalan kaki. Sayyidina Hasan berjalan kaki. Wa kanatin najaibu tuqadu baina yadayhi. An-najaib maksudnya unta yang membawa barangan, mengikuti beliau daripada kiri kanan, yang di depannya, dia duduk di belakang. Najaib maksudnya apa ni, unta ataupun ada rombongan jalan di depan, dia duduk di belakang. Nah, baina yadayhi. Tu sampai macam tu sekali adab beliau. Mutawalla Al-Khalifatu tawalla huwa al-Khalifata ba'da abihi bimubayaati aksara min 40 alfan. Beliau menjadi khalifah
setelah ayahnya meninggal, Sayyidina Ali, dengan dibai'ah oleh lebih daripada 40 ribu orang. Mustamarra fil khilafati, dan beliau berterusan dengan khilafah tersebut. Nahwa sittata ashhur bil Hijaz wal Yamani wal Iraq wa Khurasan wa ghairi dhalik. Dan beliau memimpin selama 6 bulan di Hijaz, nah, yang memimpin kawasan tersebut, Hijaz, Yaman, Iraq, Khurasan dan seumpamanya, dipimpin oleh beliau pada ketika tersebut selama 6 bulan. Summa da'ahu karamuhu wa hilmuhu wa wara'uhu an tarakaha li Muawiyah rifqan bil muslimin ba'da an sara kullun minhuma ila qitalil akhar. Nah, maka beliau disebabkan karena kemuliaannya, kelembutannya, waraknya, maka dia meninggalkan pemerintahan tersebut, menyerahkan kepada Sayyidina Muawiyah karena rifqan bil muslimin, karena berlemah lembut dengan golongan muslimin, karena waktu tersebut telah berlaku, hampir berlaku peperangan, dan telah berlaku peperangan pada ketika tersebut, maka beliau menurunkan jawatan pada waktu itu. Wa 'alima annahu lan taghliba ta'ifatun illa ba'da qatli akthar al-ukhra. Dan dia mengetahui bahawa tidak akan menang satu kelompok melainkan akan terbunuhnya lebih banyak daripada pihak yang lawan. Nah, fara'a anna al-maslahata fi jam'il kalimati wa tarkil qital. Dan beliau memandang bahawa yang maslahah ketika tersebut adalah mengumpulkan, menggabungkan, menyatukan umat dan meninggalkan peperangan. Wa talabi salahil ummah wa haqdid dima'iha, dan juga menuntut kepada kebaikan umat dan menjaga darah mereka. Ai man'iha minas safki binqi biinqadhiha minal qatli, yani menyelamatkan mereka daripada peperangan. Walamma nazala anha qala lahu rajulun assalamu alayka ya muzillal mu'minin. Bila mana dia turun jawatan, ada seorang lelaki datang jumpa dia, bagi salam, assalamu alaikum, salam sejahtera ke atas kamu wahai orang yang menghina orang muslimin. Tu ni politik ni daripada zaman dulu lagi, kan kira orang. Ha, dia aja nak naik, nak turun, cucu nabi ke tak cucu nabi ke, dia maki ikut dan eh. Ha, ni orang daripada dulu lagi macam ni. Faqala lastu bi muzillihim, aku bukan menghina mereka, bal karihtu an aqtulakum alal mulki, bahkan aku benci untuk membunuh kalian ketika aku mendapatkan pemerintahan. Wa bitarkihi laha zaharatil mu'jizatun nabawiyyatu fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam fi haqqihi. Dengan meninggalkan pemerintahan tersebut, zahirlah mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang ucapan baginda Nabi terhadap Sayyidina Hasan waktu ketika kecil beliau. Waktu Sayyidina Hasan naik ke atas mimbar Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi SAW mengatakan, inna bni hadha sayyid, anakku ini adalah ketua, kata Nabi. Wala'allallaha an yusliha bihi, wa fi riwayatin, wa sayuslihu allahu bihi, baina fi'ataini azimataini minal muslimin. Dan moga Allah Ta'ala akan menyatukan beliau, nah, di antara dua kelompok yang besar di kalangan muslimin. Ini Nabi sebut masa ketika dia boleh kecil lagi, umur 8 tahun ataupun 7 tahun, dan berlaku perkara tersebut ketika mana beliau dewasa. Wa min kalamihi radhiyallahu ta'ala anhu, dan di antara kalam Sayyidina Hasan radhiyallahu ta'ala anhu, kun fid dunya bi badanik wa fil akhirati bi qalbik, jadilah kamu di dunia dengan badanmu dan di akhirat dengan hatimu. Ini macam qulwatuna fi jalwah, bikumullah. Qulwah kita dengan di jalwah, maksudnya kita punya jasad bersama dengan orang, tetapi kalbu kita bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa kana lahu min al-auladi 15 dhakaran wa 8 banatin. Beliau ada anak 15 orang lelaki, 8 orang perempuan. Wildan. 15 lelaki, 8 perempuan. Entah berapa? Adik-beradik berapa orang? Ha? Dia tak tahu dah. Berapa orang adik-adik dah? Apa ni, Soleh? Berapa orang adik-adik dah? Ha? 18 orang. Adik-adik dah 18 orang. Dia nombor 18. Ha, tu dia rasa tersisih tu. Adik-adik 18 orang. Ha. Ha, moga apa ni, mak ramai. Ha? Mak apa je lah? Mak pak. Pak. Tiga. Mak tiga.
Mak tiga. Dia nombor 18. Tolak sikit boleh main bola. Tapi dia jadi bahagian simpanan lah. Boleh main sebelah awak eh. Dia bahagian simpanan. Dia tak pernah perhati sikit tau. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. InsyaAllah kita sambung pada esok pagi. Wa ruwiya 'anil nabi sallallahu alaihi wasallam 13 haditsan. Kita akan baca esok pagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.